Jauhlah Tibun. Aku nak sarbau. Sejak baik kemenang min bitimin beda pi. Dia tak seru dah aja. Acul, rebah iu, lu tepi, rencang kau berdua lagi. Dua makanan baru. Oi, keluar rencang. Barum cang celo celai iu. Wana celo main iu pay wana hai. Ma iu doi cia. Cang tak sebar barum cang hai. Tau hai barum. Amai iu. Bantuan rencang dua man bay cia wana hai. Kedai tak cipam lagi kong dia. Kedai kira tak cipam lagi kong dia. Nih bay kerum cang lewain. Rum cang dah cul. Ma iu ma tepi. Yang baik dah hai. Jangan tak sop. Jong di jam bol, dah cur, oh, ini tung di tung, three, four, five, six, seven, eight, เดี๋ยวได้อยู่แป๊บเลยวันนี้เดี๋ยวได้อันนี้ทุนรูปเพียบนี่เต้เขาดองสนายไอ้วันสรีบ่าท่านสรีบ่าเจตไรเขาดองสนายไอ้ท่านสรีเตี้ยบัญชีกากองอังกฤษจำเนื้อคาดแป๊บเฮียone, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten Som Samling Abasato Jun Kairum Chang Mopi Kong Bantai Andra Kom Lai Prabai Phnom Trop Priya Wihir So ladies and gentlemen, the winner is Bongkol Krahom Kilako Kai Rumchong Tepo Chai Chumnea Lue Kilako Bongkol Khiu Now Kilako Bongkol Khiu Sinlap Nuk Nung Tuk Ti